Awak turun ke sendiri ya, dah lah eh. Dah lah kat ni. Kalau tu lah dak. Eh? Kau pergi kota. Kau anak ni. Dah ni. Ah. Turun dah lah kat weh. Kita. Oh, ya ada seluk dia. Eh? Oi. Oi. Tak salah. Oi. Susah juga weh. Ya. Bukan mudah eh. Nak bergerak susah. Eh? Geluh ha. Geluh. Oi. Ah. Oh, seluk. Ah. Eh, Pak Asin pun seluk juga. Ya lu. Eh? Pasir muda ni. Ha. Tapi tagih kering dah. Eh? Oh. Oh. Ha. Ha. Oh, berat weh. Seluk. Dia kayu lepas kau tak. Ha. Kena ada kayu dia. Dia lah kayu. Kaki kau. Seluk apa ya? Oh. Seluk dah. Saya tak boleh nak bergerak kerana seluknya serok rasuk. Ini adalah pengalaman kali pertama saya lah. Duduk dalam seluk, tak boleh nak pergi ke mana lekat. Tak harap nak heret kasut naik, tak harap. Kena pecah kasut. Kasut buk ni, kena pecah. Dia itu tak boleh nak jalan. Kalau kaki itu, ya mudah sikit dengan seluk dia. Kalau dengan kasut, payah. Ya lekat dalam seluk. Seluk tu setengah-setengah sepak tu. Satu meter, setengah meter, dah lagi, deh. Lutut tu maka masuklah sapa ke sapa ke bawah. Ini pak saya duduk ni, ku mana sekat lutut ya. Berni tak apa lagi. Kalau dia mau jatuh dalam lubuk, dalam tasik, jangan turut patah weh. Turut patah lekat di seluk, bukan lekat di daun kayu. Tapi lekat di seluk nak naik payah. Khususnya kalau dia mau pakai kasut. Deh. Kena cenah nak naik ke atas. Kalau masuk dalam seluk, kita payah nak naik. Nyawa tak ada lah. Supaya nak lepas. Kalau dia mau pakai kasut lah. Sebab tu orang duduk mati-mati. Orang yang pakai kasut. Kalau jatuh dalam tasik. Kalau jatuh dalam lubuk macam ni. Lubuk. Yang ada seluk tebal. Banyak. Kena pecah kasut. Tak lagi weh. Kasut buk ni. Lekat lah. Seluk. Dia baru tunggu air surut ni. Tak ada surut lebih lagi. Kawan nampak kena nak kotak dah. Kerana seluk tu banyak dari sini kerana dia tandak. Cerak ikan-ikan apa yang duduk dalam seluk tu mana nusuk dalam seluk lah. Ikan uwe, ikan keli payah nak cari lah. Dia tak naik kotak ni. Deh. Duduk ke dalam. Tapi ikan bau, ikan lain-lain selain daripada ikan keli, selain daripada ikan uwe, selain daripada beluk, selain daripada ikan tume, tu rasa boleh lah. Hudai tu tak ada masuk dalam tanah tu. Boleh. Tapi hak rasa yang ikan di bawah tanah, hidup nusuk waktu lah.